Biasa tengok kan aktiviti macam ni dekat TikTok, dekat IG. Tapi aktiviti macam ni lah jarang sangat orang buat dengan anak-anak. Jadinya ini Ana dah sertakan video cara-cara nak main permainan ni. Belajar sambil bermain dengan cara macam ni, dia bantu untuk kanak-kanak mengenal warna daripada bola pom-pom tu. Meningkatkan motor halus kanak-kanak, koordinasi mata, tangan dan jari. Dia dapat bantu untuk kuatkan otot jari kanak-kanak sebelum mereka nak pegang pensel untuk belajar menulis. Seterusnya dapat meningkatkan daya fokus kanak-kanak. Kanak-kanak juga dapat meneroka belajar benda baru. Bahan-bahan untuk buat aktiviti ni mudah je. Boleh cari dekat Mr. DIY. Ziploc bag ni boleh cari di Giant ataupun di Lotus. Dan gambar buih-buih tu boleh ambil daripada Google, print ataupun boleh juga nak lukis guna marker pada Ziploc bag ni. Cuti pada minggu ni bolehlah buat dengan anak-anak anda aktiviti macam ni. Semoga bermanfaat. Aktiviti macam ni sesuai untuk umur kanak-kanak 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun.